Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari ini kita ada Granite Grom daripada Abang Remy. Granite Grom ni dah nak upgrade sistem brushless dengan main-main. Sebelum ni dia boleh main 2S je, selepas ni Abang Remy akan masuk 4S kot. So apa yang Abang Remy dah buat, Abang boleh tengok dalam, dia dah upgrade dengan motor brushless ya. Dan juga dia akan masuk ni lah, Riff RC ni, servo rare . Servo ni memang tak dapat kat Malaysia. Dan juga Mamba Micro X2 . Ini adalah salah satu keluaran Castle Corporation . Kalau korang nak cari barang, boleh datang ke MSH. Okay, so akhirnya dah siap pasang. Ni adalah Arrma Granite Grom, hak milik Abang Remy . Abang Remy hop up. Ni jab dia masih standard, tak tahu bila dia nak upgrade. Oh no. Okay, so dia dah masuk. Macam korang tengok tadi, Castle Creation AC Mamba Micro X2 dengan motor 0808 saiz dia. KW rahsia katanya. Korang tengok dia laju macam mana, korang teka lah KW dia. Dia pakai lipo 3S . Yang muat, kita dah sumbat. Memang ngam, dah test. Yang paling jahat receiver guys, tengok receiver. Receiver separuh harga kereta ni. Sebab apa? High respond Sanwa FH5 nya. M17 dia pair dengan 492i. Dia pakai compact receiver kat sini. So untuk kereta yang kecil, receiver pun kecil, kemas je wiring. Orang yang bawa wiring ni saya tak nak beritahu, sebab dia tengah rakam. Memang kemas. Waduh, game dah goyang pula tu. Okay, so macam mana Abang Remy rasa? Puas hati. Nak tapau mini revo jab ke tak? InsyaAllah tak. InsyaAllah tak . Cepat. Tit-tit, maksudnya 3S. Tengok tu respon dia. Servo pun dah upgrade guys . Servo dah upgrade, tengok mengigil sebab sejuk kata. Jauh-jauh hujan, servo mengigil. Nampak punya power dia tu, kalau saya pegang tak kuat, habis berlubang perut. Okay guys, jumpa di next video. Tengok tu. Okay, ciao. Assalamualaikum.